Okay guys, itu dia folder saya oren, memang mantap. Walaupun dia oren tak apa, tak apa kan. Dia still padu kan, korang relax je. Okay. Terkejut mak. 3135 geng. Astaghfirullahaladzim. Bang, saya main-main je ni. Kau ni pula tak serius ni. Weh, semua geng. Epic. Midtime tak ada feature card. Tak ada select card langsung ni. Ya Allah. Hey. Nak suran ke guys? Boleh ke geng saya suran? Tak tahu. Tengok player saja dah takut. Lomba counter playstyle guys. Takut tak, man? Takut tak? Takut kan? Nah, takut. Nah, pada muka kau, Kelantan. Kau kenapa ni? Tak payah suran. Boleh ni. Boleh eh. Let's do this. Eric Ten Hag eh. Eric Ten Hag, lomba counter je. Un choque entre dos equipos que buscan ser protagonistas del torneo. Hola, va a ir el match en el estadio y seguramente también en cada uno de los lugares desde donde nos están siguiendo. Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras, una fiesta de color y fútbol. Uy, ni kalau webcam shooting ni sedap ni geng, entah. Dapat shooting ni sedap eh. Dapat tak dia? Eh dah betak pula. Dia punya skill. Dia punya defend. Okey, dapat dapat. Alah, yang defend pun. Un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para. Uy, ni dapat ni geng. Alah, sayang sekali Slebel. Uy, Davis kenapa saya naikkan eh? Situasi. Okay, boleh ni. Uy, bila laju geng suruh lupa duk. Pero esto recién empieza y todavía no podemos sacar conclusiones. Bila kan. Bahaya geng. Nanti dia skup. Alah kanti sayangnya. Nah papi tengok aja. Una secuencia exquisita. Baik duk pantai dia. Eto nunca pudo ponerse de frente al arco. Es mérito del marcador. Baik abang min. El arquero la manda lejos. Abre la defensa con un pase entre líneas. Estupendo. Oh, tak lepas geng terupahnya. Una tibieza. Aduh lagu apa pula keluar ni. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Baik, duk. Makin lele kot. Sifu Kante, guys. Defend dia padu kot. Eh, apa tu? TV gosak ke? Sorry kan, dengan lagu ni. Sekejap. Ya Allah, apa tu? Walker. Todo sigue en un amargo 0-0. La aguanta, le entró la. Hey, gol game. Alhamdulillah game. Kita dapat gol game. Walaupun review di Odin game dia tak nak gol, tapi tak apa. Itu saya lupa game kick off opponent. Alah mistake mistake Saliba. Dia nak saya dah tahu. Saya dah tahu dia main. Saya tengah ajar lagu guys. Eh tak apa. Tak dapat lah. Keep lo, keep lo. Mantap. Di sini boleh ke? Tengah lo. Ok mantap. Sini kosong, ok. Sini kosong, ok. Encaró sin ningún tipo de medio. Sí, sí, llegó al área con una facilidad sorprendente. Nice. Power kan geng. Tapi Foden saya geng. Foden bilang. Dia nak review Foden tapi tak apa. Sucesión de pases. El juego vistoso. Woi, bahaya ni geng. Kena ni geng. Kena tarik ke bawah geng. Defense saya. Foden saya mega dah tu. Alamak, ini Beckham ni crossing mat. Oh, siap baik. Beckham dia slow geng. Bergerak nanang lagi. Okay, let's go. Komand laju ni. Gear 8, gear 7, gear 6. Dia passing terus. Okay, sini. Pump. Hang kenapa pergi slow-slow. Kejar dulu bola. Dapatkan bola dulu. Baru set up betul-betul. Nice try, nice try. Budak buku geng. Esbert geng, Esbert.
PT Pong start. Oh, saya sini streamer kot geng. Mungkin lah. Kot lah, saya tak tahu lah geng. Wei geng, jom jom jom. Balik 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 balik. Saya lupa nak dia kick off geng. El marcador indica 2 por 1. Kipulo, kipulo. El encuentro ya se reanudó. Eh, tapi lah mangkuk. Kuah hajo masuk balik kat saya. Walker. Lep, belakang dulu. Saliba. Okay. Conquet. Alright. Koman. Kamu balik. Astaghfirullah. Walker. Bawah sikit dulu. Orang nak main-main. Okay, terima kasih bang. Sama-sama. Okay. Eh, Foden. Eh, ni Foden. Kante. Oh, goal Kante. Foden hilang geng. Tak apa, tak apa. Oh, mistake, mistake. Okay, defend tu, defend tu. Relax, relax, kalem geng. Okay, bawahnya kosong balik. Alright, let's go. Ah, okay, dapat, dapat. Okay, bawah lu, bawah lu. Okay, relax. Okay, tengah pun kosong. Main tepi ni, tengah sini. Okay, let's go, pom. Oh, pom. Goal lagi. Wah, hampir-hampir geng. Sekejap, eh, saya tukar lah guys. Eh, hijau lagi punya. Kita ni dah merah ke geng? Oh tadi first half eh. Okay okay okay. Tak apa, kita tukar sisa pula geng. Tak apa tak apa, saya try macam gini geng, boleh tak? Foden SS. Ah tergila macam gini man. Kita buat dia geng. Tak apa tak apa, kita try. Bruno hijau okay. Dia orange geng. Tak apa tak apa, kita cuba je. Si. Hay una modificación en el equipo. Tras esta gran nova. Makin sini, makin sini. Rompe las manos y sale sustituido. Hizo un partido notable. Hizo un aduh, okey. Partido y la gente se lo. Eh, sini kosong. Alah, sayangnya tak sampai. Okay, turun, turun, turun. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Dia crossing game Beckham, kita sembai Varan. Varan in boss. Oh, keeper geng. Okay, atas ni kosong, let's go. Alah, dia pergi lari 4 orang, okay. Okay, main tepi ni, main bawah ni. Okay, sini kosong lagi. Dapat, ah tak dapat geng. Come on lah. Dia nak, dia nak forward saja ya, guys. Baik lah Varan, the real lah Varan. Okay, let's go. Mantap. Okay, then. Dan, pam. Oloh, tak dapat geng kot Foden. Okay. Poin lah. Hop. Bruno Fernandes. Brillante control. Viva el fútbol. Mana Foden? Saya tak nampak sangat lagi. Eh, tak nampak dah Foden saya kan. Salen de contragolpe. Decide abrirla por la derecha. Gran pase a través de la defensa. Linda chance de gol. Paliba lagi saya masuk. Ah, asyik baik. Vini padu, Vini padu geng. Yang POTW baru ni pun sedap. Yang club selection tu pun sedap. Si club selection ke apa? Yang tu pun sedap juga. Oh, okey, mantap. Auto force 9 ni Foden ya ke? Okay, kita cuba. Force 9 saya tak faham ni macam mana. Tak apa, kita main je. Ujung kosong, let's go. Okay. Bruno Fernandes. Foden jangan up sangat. Foden kau offset tu Foden. Aduh, Den, Den. Ha, ni Foden. Bola kau ni. Nope. Eh, depan-depan geng saya bagi dia. Qué peligrosos pueden resultar estos. Kaki kanan dia fail ke? Saya step sikit je geng shooting tu. Dia punya lambung. Tak payahlah review Foden geng. Saya ambil konten tadi lah review si Fodennya. Excelente anticipo. Foden. Pura habilidad. Alah, tak tak dan dah betat guys. Berkam. Turun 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 turun. Bergerak. Rahas. Habrá 4 minutos más de tiempo añadido. Hola, okay, dapat. Den, let's go. Olo, tak dan geng. Mira el reloj y marca. También lo miro. El árbitro ve que su reloj marca que esto se. Oh, baik, baik, baik. Ush, tinggi salah.
exhibición de fútbol. El técnico macam tinggi lagi macam hack je. Oh, ya tiba. Hujur kali try punca Saliba. Hujur Foden je guys Foden ni main-main lah Foden. Rashford guys, man of match. Foden nombor 3 geng. Tulikkan lah. Tapi opponent memang power guys. Gentle tu. Alhamdulillah guys.